kita bertemu dan bersiaran sekali lagi malam ni dalam siri wacana untuk G-Test level yang ke-6 peringkat negeri Terengganu . Jadi malam ini saya bersama dengan Ustazah Asia Hasnan daripada Terengganu untuk kita bersama-sama dengan para guru, para pendidik dan baru bersama dengan kita Cikgu Rina . Cikgu Rina ada bersama dengan kita. Malam ini kita bersiaran secara langsung bersama dengan Ustazah Asia dan Cikgu Rina dan bersama dengan saya untuk sedikit perkongsian wacana G-Test untuk level yang ke-6 . Peringkat Negeri Terengganu yang sekarang ini masih dibuka sehingga 12 sehingga 12 hari bulan Ogos 2020. Jadi kita ada 2 hari lagi khususnya bagi para pendidik daripada Negeri Terengganu untuk bersama-sama menyertai G-Test level yang ke-6 peringkat Negeri Terengganu anjuran bersama IDIDIH Malaysia, Kelab Guru Malaysia dan KKGLMSM . Jadi untuk sama-sama kita memberkati majlis ataupun program perkongsian wacana kita pada malam ini. Elok untuk kita sama-sama membaca umur kitab Al-Fatihah dan mohon agar negara kita ini dijauhkan daripada bencana COVID-19 yang masih lagi melanda negara kita. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Terima kasih kepada rakan-rakan guru, rakan-rakan cikgu-cikgu yang dapat meluangkan masa untuk bersama dengan kita. Jadi mohon kepada cikgu-cikgu untuk share, like dan komen kita punya channel YouTube pada malam ini dan sama-sama kita kongsikan kepada rakan-rakan guru lain agar lebih ramai mendapat manfaat dalam program kita pada malam ini . Seperti biasa kita akan berkongsi sedikit pengetahuan berkaitan dengan Google Classroom. Jadi malam ini kita rasa sangat bertuah Ustazah Asia Hasnan ada kesempatan, ruang dan peluang untuk bersama dengan kita untuk perkongsian. Dan sebagai persediaan ya untuk cikgu-cikgu yang belum lagi menduduki G-Test level yang ke-6 peringkat Negeri Terengganu yang masih dibuka sehingga 12 Ogos. Masih ada 2 hari lagi kepada cikgu-cikgu daripada seluruh Negeri Terengganu untuk menyertai G-Test level yang ke-6 . Level yang ke-6. Tinggal level 7 dan level 8 lagi untuk menamatkan keseluruhan program ataupun modul pembelajaran penguasaan Google Classroom peringkat Negeri Terengganu. Jadi kita akan bersama bersiaran pada malam ini lebih kurang dalam 1 jam daripada sekarang dan para peserta cikgu-cikgu yang join program kita pada malam ini kita akan bagikan penyertaan kepada guru-guru yang memiliki email IDIDIH dan SPL KPM kepada semua warga pendidik di seluruh negara lah yang bersama dengan kita secara live mulai sekarang sehingga lebih kurang jam 10 malam nantilah. Jadi kalau Ustazah Asia ataupun Cikgu Rina dah bersedia kita terus kepada beliau untuk sesi perkongsian wacana berkaitan dengan Google Classroom khusus kita bawakan daripada tim IDIDIH Malaysia Negeri Terengganu. Silakan Ustazah Asia. Okey, terima kasih Abang Mak. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua guru yang bersama-sama dengan kami pada hari ini.
Okey, hari ini kita sekali lagi sebenarnya berjumpa untuk siri 2 ulang kaji Google Classroom level ke-6 eh. Okey, saya harap dengan perkongsian ini dapat membantu cikgu untuk memahami Google Classroom, menggunakan dan mengaplikasikannya dalam dunia pendidikan lah. Okey, so kita start sekarang. Kejap saya share screen dulu. Okey, untuk siri kali ini, okey, kita akan bahagikan topik kepada 4 sebab pada siri yang pertama, okey, Cikgu Fauzia telah ambil 4 tajuk. Okey, hari ini kita akan fokuskan kepada post to the stream, post announcement to your student, jimat masa dengan reuse, stream dan classwork, dan last sekali adalah share a web page dengan menggunakan share to classroom. Okay, so jom kita start. Okay, kita yang buang masa, kita akan start sekarang dengan yang pertama iaitu post to the stream. Okay, sebelum kita lanjutkan, okay, kita buka dulu Google Classroom. Saya terus akan hands on. Okay, so saya akan buka saya punya Google Classroom. Okay, cikgu boleh cari kat tepi ni kalau cikgu dah okay. So, bukakan Google Classroom dan akan keluar paparan muka depan Google Classroom cikgu eh. Okay, saya harap, saya doakan line hari ni cantik sebab kat Terengganu eh, guru dan nak hujan sebenarnya eh. Okay, ini adalah paparan semua kelas yang cikgu ada di dalam Google Classroom. Okay, sekarang saya akan tunjukkan satu kelas, contohnya Syaz kelas ni. Okay. Okey, stream akan terdapat pada paparan depan kelas, setiap kelas eh. Jadi bila kita berada di paparan guru, dia akan ada stream, classwork, people and grades. Ini adalah paparan guru. Okey, apa beza paparan guru dengan paparan student? Paparan guru dia ada bahagian grade ni. Kalau paparan murid tak ada ni eh. Tiada paparan, tiada untuk icon grade ni tak ada. Okey, so kita akan pergi kepada stream dulu. Okey, stream ni dia adalah muka depan yang mana ada post, ada okey ni sebarang yang kat bawah ni semua kita namakan dia stream eh bawah ni. Share something with your class ni. Okey, dekat sini ada post dan announcement eh yang cikgu boleh buat untuk student cikgu di dalam kelas. Okey. So sekarang ini kalau cikgu nak post apa-apa, kita akan klik kepada share something with your class kat sini kan. Okey, sebelum saya teruskan kepada post, kita lihat dulu kepada setting stream. Okey, setting kepada stream. Okey, so cikgu buka pada kelas, stream pergi kepada setting. Di sebelah kanan ada button macam screw ni, cikgu klik. Okey, kemudian okey kita pergi kepada kelas setting, kemudian cikgu ke bawah sedikit di bahagian general, ada stream. Okey, di bahagian stream ini kita setiap daripada kita sebagai cikgu, sebagai guru diberi 3 pilihan eh. Kalau kita klik student can post and comment, jika kita klikkan kita klik ke bawah, dia akan keluar 3 pilihan eh, iaitu student can post and comment bermaksud dekat bahagian stream murid boleh post. Murid boleh post dan murid boleh comment. Okey. Dan yang kedua, student can only comment. Murid tak boleh post tapi murid boleh comment. Jadi bila cikgu post, murid hanya boleh comment tapi murid tidak boleh buat sebarang post. Okey, yang ketiga strict sikit, only teachers can post or comment. Okey, ni dah strict sikit eh. Kalau maksudnya cikgu nak benarkan untuk makluman cikgu sahaja. Tiada sebarang post oleh murid dan tiada sebarang comment oleh murid. Okey, jadi cikgu pilih berdasarkan kesesuaian penggunaan kelas classroom cikgu. Okey, terpulang. Okey, itu bahagian stream. Okey, setiap kali kita ubah, okey kalau cikgu ubah, cikgu kena klik button save. Okey, kalau tidak dia tidak mendatangkan apa-apa perubahan lah. Okey, kalau cikgu tukar student can post and comment, cikgu mesti ke atas dan klik kepada button save. Okey, itu pada bahagian stream. Okey, saya gabungkan terus untuk tajuk kita yang kedua iaitu post announcement to your student. Okey, dekat bahagian announcement kita akan post di sini juga. Okey,
Kalau cikgu tengok, kalau cikgu scroll ke bawah sikit, dia ada share with your class. Okay. Share with your class. Okay, saya bagi contoh eh. Contohnya saya akan tag kat sini welcome. Welcome. Okay. Bila kita nak share pada kelas, okay, kelebihannya adalah bila kita boleh pilih, kalau cikgu ada 10 kelas, cikgu boleh klik 10 kelas sekaligus. Okay. Okay, cikgu boleh klik 10 kelas sekaligus dengan syarat cikgu adalah teacher pada kelas tersebutlah. Kalau cikgu murid tak keluarlah kat sini kan. Okay, jadi cikgu pilih boleh pilih nak postkan dekat ni pada kelas yang cikgu rasa sesuai. Contohnya saya postkan kepada 3 kelas. Okay, saya klik. Okay, so saya postkan kepada 3 kelas. Okay, namun bila kita post kepada 3 kelas, bahagian all student ia akan dibekukan. Kita tak boleh pilih student. Okay, bila mana kita pilih lebih daripada satu kelas, bahagian student ini dibekukan. So kita tak boleh nak pilih student mana yang kita nak, kita mesti hantar kepada semua student dalam 3-3 kelas. Okay, tapi andai kata kalau kita hanya pilih satu kelas, okay, kita boleh pilih murid kita. Okay, button all student ini hidup. Kita drop down dan kita boleh pilih murid kita. Sama ada kita nak pilih seorang je ke ataupun 5 orang sahaja ke untuk maklumkan dia apa-apa. Okay, saya pilihkan satu kelas sahaja dan all student. Okay, function yang kedua di sini adalah button add. Okay, button add ni, okay, kalau kita klik button add, dia akan kita boleh dapatkan sumber bahan daripada Google Drive untuk di attach kepada post ini. Contohnya daripada Google Drive ataupun link website ke link apa-apa link ataupun file ataupun YouTube. Contohnya saya nak sebarkan siri ulang kaji pada hari ini kan. Okay, saya tulis welcome. Okay, saya nak addkan file. Saya klik file. Kemudian, okay, so kita akan upload. Sama ada kita klik pada upload. Okay, kita cari daripada komputer kita. Okay, ataupun kita ambil daripada My Drive pun boleh. Okay, ataupun kita search. Okay, contohnya saya nak uploadkan untuk hari ini punya flyers. Okay, so saya pun uploadkan. Okay, terus masuk. Okay, nampak. Jadi cikgu boleh terus addkan tapi hanya bahan daripada Google Drive, link, file ataupun YouTube. Okay, dan kemudian yang ketiga adalah apabila cikgu nak post, dekat bahagian post ni kalau cikgu klik post, okay, saya akan klik post terlebih dahulu. So cikgu post, dia akan terus keluar di bahagian stream dan murid-murid akan dapat post ini di kelas syas kelas ni. Jadi paparan murid pun sama, dia akan dapat benda inilah, post ini. Okey. Yang pertamalah dia akan dapat post ini. Andai kata cikgu rasa macam welcome tak cukup ni. Ayat ni tak cukup. Cikgu nak edit. Boleh tak? Boleh. Cikgu pergi ke sebelah kanan. Ada apa vertical ellipse ni kan yang traffic light ni. Okay, klik dan klik kepada edit. Okay, bila cikgu klik edit, so cikgu boleh edit semula cikgu punya post ataupun announcement tadi. Okay, dan kalau cikgu rasa okay dah tersilap nak delete pun boleh delete. Okay, dan copy link. Okay. Andai kata cikgu nak buat, nak schedulekan post ini eh. Okay, saya tunjukkan andai kata post yang kedua kita nak schedulekan. Okay, contohnya cikgu nak, okay, kita klik balik share with your classroom. Okay, nak buat selamat datang. Okay, function yang lain tetap sama untuk kelas, untuk student, untuk addkan file lain ataupun bahan lain ataupun link lain. Okay, sama juga klik add. Okey, tapi di bahagian ini, sebelah button post, kita ada button drop down ni. Kalau cikgu klik, dia ada 3. Satu untuk post biasa, post iaitu post terus. Satu kita boleh schedulekan dan satu lagi kita boleh save as a draft.
Okey, tadi saya dah post biasa kan? Tadi kita post je kan? Post jangan keluar macam ni teruslah, dia akan muncul terus di stream murid. Okey, dia akan muncul terus di stream murid. Tapi kita boleh juga schedulekan. Selamat datang ni, kita klik pada schedule, kita nak biar dia keluar pada esok hari. Okey, ataupun kita nak dia keluar pada pukul 8 pada pukul 9.35 nanti kan? Okey, hari ini. So saya klik pada 10 Ogos. Okey, mestilah masa yang akan datang lah kan, mustahillah kita nak berbalik pada masa yang lalu. So kita klik pada 9.36 lah contohnya, buka pada PM. Okey, 9.36 hari ini. Okey, saya schedulekan. Okey, saya klik kepada schedule. Okey, dia tak akan keluar serta-merta di bahagian stream. Tapi dia masuk ke mana? Dia akan masuk ke bahagian save announcement. Kalau cikgu nampak dekat bahagian atas, okey, dia akan keluar save announcement dalam kurungan 1. Okey, bila kita klik button drop down ke bawah, nampak tak ada selamat datang? Okey, dia akan muncul pada 9.36 malam di stream cikgu ataupun dan di stream murid. Okey, kita dah schedulekan. Contoh kalau cikgu ada sebarang peringatan kepada murid, cikgu nak schedulekan untuk esok. Dia nak, tak nak keluar sekarang, nak keluar esok. Okey, so cikgu boleh buat perkara yang sama. Click share something with your class. Okey, kemudian okey, tulis sesuatu. Contohnya welcome. Okey, di bahagian post, sebelah post ada drop down. Klik dan schedulekan. Okey. Andai kata cikgu nak selamat datang ni, cikgu nak edit cikgu nak edit. So cikgu hanya klik di atas selamat datang dekat bahagian save announcement dan cikgu boleh terus edit di sini. Okey. Andai kata cikgu tak jadilah selamat datang ni, tak jadi, nak cancel kan, tak nak ada. Jadi boleh tak buang? Boleh cikgu, sebelah kanan ada button ada dustbin tanda pangkah ni, cikgu klik saja dan dia akan terpadam serta-merta. Okey. Okey, itu bahagian save announcement. Okey, yang seterusnya adalah kita tengok pada yang ketiga dekat sebelah post. Kalau kita klik button drop down ada save draft. Andai kata cikgu, biasalah kalau kita kan, kita nak post sesuatu kadang-kadang kita tak ada ayat. Okey, ataupun kita nak benda tu ada tersimpan dalam kita punya draft. So contohnya welcome. Okey, saya pun klik, saya tak nak post lagi. Saya nak fikir nanti, saya nak klik save draft. Okey, so apa yang berlaku, save draft itu akan terus masuk di bahagian save announcement. Nampak tak? Dia akan masuk di bahagian save announcement sebagai draft. Dan dia tak ada timing untuk post. Dan dia takkan post sehingga kita klik post. Okey, contohnya dah draft kan? Okey, jadi setengah jam kemudian kita dah nak post contohnya, dah ada ayat. So kita hanya klik kepada welcome ini. Okey. Tambahkan welcome to my class. Contoh dan post. Klik post. Ataupun cikgu nak schedulekan lagi sekali pun boleh. Okey. Itu adalah untuk bahagian save draft. Okey. Semuanya bila cikgu schedulekan dan cikgu save draft, dia akan tersimpan di bahagian save announcement di bahagian stream ini. Okey. Sekarang kita dah tengok di paparan guru. Kita tengok pula di paparan murid. Okey, saya buka paparan murid. Ini adalah murid daripada kelas Syaz kelas tadi. Saya buka dia punya kelas. Okey. Okey, saya buka. Okey, kalau cikgu nampak. Okey. Nampak tak? Ini adalah paparan murid yang mana okey, saya Asia Fadila tadi dah hantar kepada murid ini. Okey, saya hantar welcome dan saya hantar flyers untuk wacana pada hari ini. Jadi murid pun boleh komen di sini. Contohnya murid komen, hai dan post. Okey, kalau murid tak ada, okey, kalau macam andai kata kita dah post, murid pun boleh dapatkan, dia akan dapat notification ni melalui dia punya email. Okey, dekat bahagian emailnya, okay, kalau kita tengok dekat bahagian email, okey, ada notification yang menunjukkan cikgu telah notiskan sesuatu dekat bahagian stream. Okey, ini adalah email murid
yang saya post tadi. So nampak tak Asia Fadila ada new announcement welcome. Okay, so dia akan sampai kepada Gmail dia juga. Walaupun dia tak buka classwork, tapi still masuk dalam email. Andai kata murid itu menggunakan handphone dan dia setkan handphone Google Classroom dia, jadi dia akan keluar notification dekat phone juga. Okay, so nampak eh? Bila murid klik, murid tak perlu buka pun classroom, so murid akan terus open kat sini dan terus boleh komen. Okay, so dia akan, pertama dia akan boleh tengok dekat classroom tu sendiri dekat bahagian stream, dan yang kedua murid boleh check juga melalui email. Akan sampai notification melalui email. Okay, okay, so habis bahagian stream dan announcement to student. Okay, yang seterusnya adalah topik yang ketiga adalah jimat masa dengan reuse post. Oh, okay, sebelum itu, okay, saya nak tunjukkan apa beza paparan cikgu dan paparan student jika untuk bahagian post. Okay, untuk bahagian stream dekat announcement tu, dekat bahagian post tu. Okay, kalau kita tengok bahagian cikgu, okay, bahagian cikgu, cikgu kalau setiap kali cikgu nak buat announcement, nak post sesuatu, cikgu dekat bahagian stream akan ada pilihan kelas dan pilihan murid. Dan cikgu boleh, cikgu juga ada tiga function yang di bawah ni, post, schedule dan save draft. Okay, tapi manakala untuk paparan student, paparan student ini dia akan keluar macam ni kalau cikgu benarkan dia untuk post. Okay, kalau cikgu tak benarkan, cikgu settingkan stream untuk hanya cikgu sahaja yang boleh post dan komen, so tak adalah benda ni. Tapi kalau cikgu buka, maksudnya murid boleh post dan komen dekat bahagian stream, so dia akan keluar macam ni. Dan bezanya adalah murid tidak boleh pilih kawan dia, nak post dekat Ahmad je ke, nak post ke Ali je ke, tak boleh. So dia perlu, kalau dia post, dia akan sampai kepada semua student lah, termasuk guru. Dan di bahagian post dekat bawah ni, okay, dia tak ada pilihan untuk schedule ke, untuk save draft, tak ada pilihan. Dia hanya ada pilihan untuk post sahaja. Tapi untuk masukkan bahan lain, dia boleh. Okay, student boleh. Okay, okay, saya harap jelas. Okay, kita akan pergi kepada next topic, iaitu jimat masa dengan reuse. Okay, reuse post ni adalah function dia untuk membolehkan guru menggunakan semula tugasan daripada kelas yang lain. Kalau dulu cara tradisional, biasanya kita akan buka kelas A, kita copy, kita paste. Kita copy, kita paste. Okay, tapi dengan penggunaan reuse post, dia akan menjimatkan kita hanya klik, klik, klik dan dapat terus post yang kita dah buat. So, menjimatkan masa dan memudahkan kerja. Menjadikan kerja kita lebih efisien lah. Okay, dengan mengikut kesesuaian lah untuk di reuse tu. Okay. Fungsi reuse post ini terdapat dalam dua function, iaitu stream dan classwork. Okay, dua sahaja iaitu stream dan classwork. Okay, jom kita tengok dekat kita punya kelas. Okay, yang pertama adalah, okay, yang pertama, okay, yang pertama dekat bahagian stream. Kita tengok dulu dekat bahagian stream. Okay. Button reuse post ini dia. Ha, ni yang saya gerakkan cursor ni. Ini adalah button reuse. Okay, dan dia ada di stream dan di classwork. Okay, contoh saya klik kepada reuse post. Okay, saya nak reuse post. Saya dekat kelas ni, saya nak reuse post. Okay, klik pada reuse post. Okay, yang pertama bila kita klik reuse post, kita boleh pilih mana-mana post yang berada di mana-mana kelas. Okay, di mana-mana kelas. Lepas kita klik reuse post, kita akan select kelas. Contohnya saya nak ambil post daripada kelas kelas ni, Google Classroom contoh eh. Okay, so saya nak ambil soalan ni lah, adakah anda berada di rumah ni? Announcement ni, saya nak ambil announcement ni. Okay, so saya pun reuse. Okay, kita tengok apa yang berlaku. Nampak tak dia terus masuk di bahagian, okay, dia akan keluar announcement
post yang sama, announcement yang sama. Adakah anda berada di rumah dan kita boleh edit kelas mana yang kita nak. Okay. Dan kita boleh, kalau kita pilih satu kelas, function yang sama, kita boleh pilih student. Tapi kalau kita pilih lebih daripada satu kelas, kita perlu bagi kat semua student. Okay, so kita post. Okay, itu namanya kita reuse post di bahagian stream. Okay, kita reuse announcement. Kita reuse announcement di bahagian stream. So, kita tak perlu dah nak type adakah anda berada di rumah kan. Tak payah dah nak type lagi sekali untuk kelas chef's class. Kita boleh hanya pilih. Dan reuse post ini boleh digunakan untuk kita reuse post yang ada di kelas yang sama ataupun di kelas yang lain. Okay, dengan syarat kita adalah teacher kepada kelas tersebut. Okay, so saya ulang lagi sekali. Kita reuse post. Okay, kalau dia keluar macam ni, itu namanya kelas Google Classroom Siri 1 ini. Kalau kita nak tengok kelas lain, dekat bahagian atas ni ada cursor back to classes. So, kita klik back to classes. Okay, pilihlah mana-mana satu post kelas yang kita nak. Okay, dan kita klik kepada announcement yang kita nak reuse tu. Kemudian klik reuse. So, dia akan keluar paparan announcement. Mana tahu kalau kita nak edit, kita edit. Kalau kita tak nak edit, kita hanya postkan. Dan bila kita reuse ni, kita juga boleh guna function 3 ni. Post, schedule dan save draft. Okay, kita masih. Contohnya, saya nak reuse tapi saya nak biar dia keluar esok. So, saya schedulekan. Okay, saya nak keluar esok pada jam 9.36 malam. Contoh saya pun schedulekan. Okay, so dia masuk dekat mana? Dia akan masuk di bahagian save announcement. Tapi perlu tak kita cari balik bahan tu? Tak perlu dah sebab kita dah reusekan dia. Okay, so dia akan masuk dalam bahagian save announcement. Tomorrow 9.36 malam dia akan keluar di bahagian, dia akan terpapar di stream murid dan kita sendiri sebagai guru. Okay, selagi mana belum 9.36 tak payahlah, murid takkan nampak lah benda ni. Okay. Jadi memudahkan kita sebagai cikgu. So kalau macam contohnya kita nak pergi kursus, contohnya nak buat announcement, nak suruh murid ingat, nak mengingatkan murid tentang kerja kita. So kita boleh share something tadi, lepas tu kita boleh schedulekan. Ataupun kita boleh reusekan announcement yang sebelum ini dan kita schedulekan. Okay. Sekarang reuse post yang kedua iaitu di bahagian classwork. Kita klik bahagian classwork. Okay, dekat bahagian atas ni sebelah stream ada classwork. So, kita klik classwork. Okay, di bawah ini kita pilih create. Okay, dekat bahagian create ni ada button reuse post. Okay, so klik kepada reuse post. Okay, yang sama, step yang sama kita pilih class. Okay, select class dulu. Class mana yang kita nak ambil sebagai. Okay, dia akan keluar quiz assignment, question, material dia akan keluar. Okay, contoh saya pilih daripada bahasa Arab tahun 6. Contoh, okay, saya nakkan ini Okay, saya nak ini. So, saya klik dan saya reusekan post ini. Dan dia akan keluar paparan. Okay. Macam ni, macam kita nak mula-mula kita nak post assignment tu kan. Okay, dia akan keluarkan paparan ini. So, cikgu boleh edit ataupun cikgu boleh teruskan assign kepada murid. Okay, so saya klik assign. Okay, kat sini cikgu boleh pilih kelas mana cikgu nak. Contohnya nak 3 kelas, 3 kelas lah. Kalau nak 4 kelas, 4 kelas lah. Tapi kalau saya pilih 1 kelas je dan cikgu kena ingat, bila mana cikgu pilih lebih daripada 1 kelas, maka all student ini akan terbeku. Terbeku cikgu tak boleh pilih lah. Contoh saya pilih 2 kelas. Nampak tak dia function untuk all student telah dimatikan. Okay. Okay, so kalau cikgu pilih hanya 1 kelas, masih boleh pilih student. Okay. Dan teruskan assign. Di bahagian assign ni pula, okay, cikgu klik assign. Okay. So, okay, nampak tak dekat sini terus dah di ini adalah daripada, bukan daripada kelas chef's class, ini adalah post daripada bahasa Arab tahun 6 yang mana saya reusekan. So nampak tak jimat masa, jadi tak payah fikir terus reusekan dia. Okay, jadi murid akan dapat. Okay, kalau contoh lain, kalau cikgu nak create lagi sekali dan reuse post. Okay, pilih
select kelas. Contohnya nak select kelas lain pula. Okey, kelas Cikgu Asia TMK. Okey, nak ambil apa? Nak ambil internet ni ha. Okey, so reusekan sahaja. Okey. Dan dia akan tanya kita nak ubah apa-apa ke tak. Ha, macam kita mula post assignment, so boleh bagi instruction lain, boleh addkan sesuatu, boleh createkan sesuatu, boleh pilih kelas, pilih student, setkan point, setkan due date dan topik. Okey, dan assignkan seperti biasa. Itu function untuk reuse post. Okey. Okey, bila saya pangkas, saya tak assign, dia akan jadi draft lah. Okey, kalau kita dah post, post lah. Okey. Saya harap dekat situ selesai untuk reuse post. Okey, seterusnya tajuk kita yang terakhir pada hari ini adalah share a web page. Okey, share a web page menggunakan Share to Classroom. Okey, dia adalah Google extension yang dia adalah kita boleh dapatkan daripada Chrome Web Store. Okey, Share to Classroom ni kita boleh dapatkan. Okey, kita tengok. Okey, step yang pertama macam mana kita nak buat? Saya terangkan sepintas lalu dulu. Yang pertama, go to Chrome Web Store. Yang kedua, kita searchkan Share to Classroom. Bukan Share to Google Classroom, Share to Classroom. Yang ketiga, klik Add to Chrome. Dan yang keempat, Ready to Use. Okey, so kita buat hands-on sekejap. Okey. Saya akan, sebelum saya teruskan hands-on, dia ada beberapa syarat. Bukan syarat, dia ada beberapa beberapa benda yang kita perlu titik beratkan. Yang pertama adalah untuk gunakan Share to Classroom, function push, guru dan murid perlu install Share to Classroom. Okey, kalau nak guna function push. Okey, apa function push? Saya dah install. Jadi saya tunjukkan sekejap saja. Okey, kita klik Share to Classroom. Okey, dia ada function push. Sekejap, dia tengah loading. Okey. Okey, sekejap. Saya pilih kelas contoh Saya pilih kelas. Okey, dekat bawah ni nampak tak? Ada push. Okey. Kalau nak guna function push ni, mesti murid pun ada extension Share to Classroom. Kalau murid tak ada, cikgu dia tak keluar function push ni. Okey, dia tak adalah, maksudnya murid tak boleh nak automatik tengok lah kan. Sebab function push ni bila mana kita pushkan kepada murid, okey, dan murid dia akan keluar terus pop up paparan tersebut di paparan murid. Dia akan keluar terus di paparan murid. Dan dia sangat sesuai dan sangat praktikal untuk bila mana cikgu ngajar dalam makmal yang murid ada, murid buka komputer juga. So secara live, secara langsung, jadi cikgu nak kongsikan nota, so cikgu klik push, so dia akan terus keluar di paparan murid juga. Okay, murid juga. Tu kelebihan dia lah. Okay, tapi web page yang cikgu push pada student, dia hanya bertahan selama 18 jam. 18 jam sahaja. Okay. Yang mana bila cikgu gunakan fungsi push untuk Share to Classroom ini, dia bertahan selama 18 jam sahaja dan dia akan auto update. Okey. Sekejap lagi kita akan tunjukkan apa benda yang push-push ni. Okey. Okey, seterusnya, okey, fungsi, okey, untuk function push dia tidak akan termasuk dalam GC. Okey, tidak akan termasuk dalam Google Classroom di bahagian stream, tak akan masuk. Tapi menggunakan Share to Classroom juga, cikgu boleh create assignment, ask a question, make announcement dan ia akan wujud dalam Google Classroom. Okey, dia ada beza Kalau cikgu hanya klik push, okey, cikgu push to student, dia tidak akan masuk dalam Google Classroom. Tetapi bila cikgu guna Share to Classroom, tetap menggunakan create assignment, ask a question, make announcement, dia wujud dalam Google Classroom. Okey, jangan cikgu push lepas tu cikgu cari dekat Google Classroom tak jumpa. Okey, sebab dia memang tak akan masuk. Okey. So sekarang kita akan hands on kan dia. Okey. Saya dah ada Share to Classroom. So saya tunjuk dekat paparan murid. Okey, jap. Tak apa. Saya tunjuk kat sini tak apa. Okey, saya uninstall dulu saya punya Share to Classroom ni. Okay, saya remove daripada Chrome supaya kita dapat buat sama-sama. Okay,
So klik new tab. Okay, kita cari Chrome Web Store. Okay, searchkan Chrome Web Store. Okay, Chrome Web Store, Google Chrome. Kemudian kita akan, okay, kita keluarkan, dia keluar paparan ni, Chrome Web Store Extension. Dekat bahagian sebelah kiri, search the store, kita searchkan share to classroom. Jangan tertukar, bukan share to Google Classroom, share to classroom. Okay, kemudian okay, bila mana cikgu belum pernah installkan extension Share to Classroom ini, maka dia dekat sebelah kanan dia akan keluar Add to Chrome. So cikgu kliklah Add to Chrome. Tapi kalau anda kata cikgu dah masuk, dia akan keluar Rate It. Okay, so dia akan keluar ini. So cikgu add extension. Okay, tunggu sekejap, dia checking, dia proses. Okay. Dan okey, ini adalah paparan, okey, nampak tak dia akan terus naik di bahagian atas ni, menunjukkan kita dah ada function Share to Classroom. Kalau tak ada kan cikgu jangan risau, cikgu klik saja dekat extension ni. Okey, dia berada dalam ni, cikgu pinkan dia biar dia berlekat dekat atas ni. Okey, kalau kita dah pernah, kita dah sedia ada add to Chrome, dia akan keluar Rate It. Okey. Dan okey, sekarang ni kita mesti adakan paparan, adakan Share to Classroom kepada murid juga. Okey, supaya keluar benda yang sama. Kalau tidak kita push, tak ada nak push. Okey. Okey, so saya tunjukkan contoh macam mana fungsi push tersebut. Okey, saya cari sesuatu, contohnya Hari Kebangsaan. Okey. Okay, Hari Merdeka Wikipedia ni. Okay, saya nak bagi nota ni kepada murid. Okay, saya nak bagi kat murid. Dan andaikan murid tersebut tengah online, tengah berada di depan komputer. So, kita direct kan. Okay, so Hari Merdeka. Kalau kita buat secara tradisional, kita kena copy ni dan pastekan dalam kelas kan. Dekat stream ke, dekat classwork. Tapi menggunakan Share to Classroom ini, kita hanya pergi kepada extension ini, Share to Classroom ini, klik, okay, dan tunggu sekejap, dia tengah loading, loading your classes, okay, dan, tapi cikgu kena pastikan cikgu berada di akaun yang betul lah. Kalau cikgu nak guna MOE, kelas yang berada dalam kelas MOE, cikgu kena sign in akaun MOE lah. Kalau EDD, EDD lah kan. Okay, dan search kelas. Okay, saya akan searchkan Chef Class. Okay, klik. Okay, dekat sini. Okay, dia akan keluar push to student. Okay, saya akan pushkan sekarang kepada student. Saya klik push. Okay, bila mana saya klik push, nampak tak dekat bawah ni ada push to student Hari Merdeka. Okay, so sekarang ini adalah paparan guru gambar saya. Saya buka paparan murid. Okay, saya buka paparan murid. Kalau dia tak keluar terus, okay, dia bergantung juga pada internet. Okay, kalau dia tak keluar terus, jangan risau. Tak perlu risau. Okay, dia lambat sikit, nampak tak? Saya tak tekan apa-apa pun, tapi dia keluar Hari Merdeka Wikipedia. Nampak tak? Dia terus terpop up di bahagian paparan murid. Ini berlaku bila mana murid duduk depan komputer lah kan. Murid berada di depan komputer dan online. Okey, nampak tak? Saya tak klik apa-apa. Murid dekat paparan murid dia akan keluar terus. Dia akan keluar terus Hari Merdeka ni. Sebab kita dah pushkan kepada murid. Ha, macam tu. Okey, tapi andai kata kan murid kita offline, kita pushkan kepada murid tapi murid kita offline kan, murid kita malam nanti kot baru buka kan, jangan risau. Dia boleh dapatkan benda ni juga di bahagian mana. Dia klik kepada Share to Classroom dia. Okey, kita klik, okey, dia akan keluar, dia akan klik pada Receive from Teacher. Dia klik receive from teacher, dia akan keluar apa yang teacher pushkan untuk dia. Okay, dia akan keluar kat sini. Receive from teacher, tiga link. So, dia boleh klik dan dia boleh baca kemudian lah. Okay. Andai kata, okay, dia nak kongsi nota lain kepada cikgu. Okay, murid pun boleh push to
teacher. Murid pun boleh push to teacher. Okey, contoh saya tunjukkan. Okey, contoh hari merdeka, nak nota lain kan? Cikgu suruh cari nota lain. Okey, nak kongsi, murid pula nak kongsi dengan cikgu. Okey, hari kebangsaan Malaysia ni. Okey, ini paparan murid Jadi murid pula nak push kat cikgu pun boleh, murid pun boleh buat. Okey, hari kebangsaan Malaysia. So murid hanya share to classroom dan murid push to teacher. Okey, tunggu kejap, push to teacher. Okey, so teacher pun buka. Ini paparan teacher. Teacher tunggu sekejap. Okey, dalam dia tengah loading sekejap, dia akan keluar pop-up dekat sini. Tapi andai kata tak keluar kan? Tak keluar, jangan risau. Cikgu boleh check dekat sini. Dekat share to classroom ni. Cikgu klik. Okey, cikgu boleh tengok receive from student. So akan ada list receive from student yang yang student hantar dan cikgu boleh buka lah. Jadi cikgu buka, okey, dapat paparan yang murid kongsikan. Okey. Okey. Harap jelas Okey. Dan untuk push juga, okey, belum habis lagi bab fungsi push ni. Okey, push ni juga kita boleh guna, okey, contohnya untuk Google Slide dan Google Document. Okey, cikgu boleh edit bersama-sama pada masa yang sama. Okey. Kita tak perlu nak macam klik share semua kan, tapi kena pastikan share ni berada di anyone with the link lah kan. Okey, contoh saya punya slide, saya nak push to student saya. Okey, saya klik, saya nak pushkan kepada Chef's Class ni. Okey, untuk slide dan Google Document, dia akan keluar dekat tepi ni macam dekat Google Classroom. Okey, dia akan tanya, kita nak paparan apa? Student can view file only, student can comment, student can edit. Andai kata slide ni kita nak suruh murid kita tambah. Okay, kita buat kerja kumpulan, kita nak suruh murid kita tambah. So student can edit file. So bila saya pushkan kepada student, okay, so nanti dia akan keluar. Okay, kita tunggu kejap. Okay, ini adalah paparan guru cikgu tengok ini paparan guru. Okay, bila mana saya jap dia tengah loading sekejap. Okey, saya buka paparan murid sementara menunggu. Okey, dah push dah. Okey, nampak tak ini paparan murid ni? Ha, ni paparan murid Cikgu Syazlinda ni saya gunakan untuk paparan murid. Nampak tak dia keluar terus slide yang sama. Okey. Jadi kalau cikgu dalam kelas yang sama, tiba-tiba cikgu nak suruh dia orang share kan, cikgu boleh pushkan terus kepada anak murid dan boleh terus edit di tempat yang samalah. Okey. So dekat sini nanti dekat bahagian atas ni kita akan nampak. Okey, jadi cikgu, jadi anak murid boleh edit kat sini. Sebab kita boleh buat tadi, kita buat edit kan, edit kan. So cikgu, anak murid kita ni okey, boleh tunggu dia habis loading, boleh edit nak tambah apa? Siri 2. Okey, nak tambah. Contoh nak tambah. Okey, dia boleh tambah, dia boleh edit kat sini. So benda tu boleh dibuat terus. Okey, kita boleh. Tapi push ini bertahan selama 18 jam sahaja. Okey, dia punya kelemahan dan kekurangan dia adalah dia bertahan selama 18 jam sahaja. Okey, nampak tak? Tak payah susah-susah kita nak tekan, nak klik share kan? Kita terus pushkan kepada student. Nampak tak kat sini? Ada cikgu dan ada murid. So murid kat sini boleh edit. Boleh edit terus. Contohnya nak tambah Mira. Contoh saya tambah. Nampak tak? Dia boleh edit terus. Dan dekat bahagian cikgu. Okay. So terus akan. Nampak tak? Ada anak murid dia. Ha? Terus dieditkan di sini. Siap keluar nama lagi siapa yang edit. Ha, macam tu Itu caranya. Tapi benda ni berlaku bila mana? Berjalan serentak lah. Kalau contohnya dah lebih 18 jam, dia tu akan hilang. Okay. Harap faham. Harap dapatlah. Okay. Seterusnya. Selain juga daripada push ni, fungsi push ni, okey, kalau kita tengok yang kita push kat student ni sebenarnya dia tak akan ada di bahagian Google Classroom. Okey, saya tunjukkan. Okey, dekat bahagian stream, dia tak lekat pun, mana ada, tak ada pun hari merdeka ke apa, tak ada. Dia tak masuk pun dalam stream, dia tak masuk dalam classwork atau di mana saja dia tak masuk. Okey, dia tak masuk. Okey, so push ini hanya dia tidak masuk dalam GC. Okey, macam mana pula kita nak masukkan dalam GC, dalam Google Classroom? Okey,
di bahagian share to classroom juga ada function yang dinamakan, kita namakan selain daripada push, kita boleh create assignment, create classwork. Okey, kalau kita tengok dekat bahagian dekat sini macam biasa kita pilih kelas. Okey, dekat bahagian push student ni kita scrollkan ke bawah, okey, drop down ke bawah, ada create assignment, ask question dengan make announcement. Okey. So kita boleh contoh saya buat create assignment. Okey, so dia akan keluar paparan ni. Okey, so di loading sekejap. Okey, Syaf class, tajuk Hari Merdeka. So cikgu boleh buatlah baca contoh So kita terus assign. Okey, ini dia memang masuk dalam Google Classroom. Okey, dia akan masuk dalam Google Classroom. Bila kita view kan dia. Okey. Dia akan berada dalam Google Classroom kita untuk bahagian assignment lah. Maksudnya kita boleh dia masuk dalam kita punya nampak ni. Asyaf Farila post a new assignment Hari Merdeka. Okey, post Hari Merdeka. Okey, itu caranya lah untuk kita post. Okey, dan selain itu kita boleh juga kita boleh selain daripada kita create assignment, boleh juga kita pilih ask question. Contohnya kan cikgu nak tanya soalan ringkas. Okey, so pilih ask question. Okey, pun sama. Okey, nak tanya soalan yang ringkas je, short answer je. Okey, so tanya bila tarikh kemerdekaan contoh. Okey, contoh so pilihlah short answer ke multiple choice ke and then kita klik kepada ask. Okey, pun akan masuk dalam kita punya Google Classroom. Kalau cikgu cikgu view, okey, dia berada dalam kita punya Google Classroom. Begitu juga kalau kita buat announcement. Okey, kalau kita buat announcement. Contohnya contohnya untuk latihan live worksheet kan, dia tak ada tak boleh collect markah kan. Jadi kita boleh gunakan function share to classroom. Kita ask question, kita suruh murid tulis markah. Tulis markah kan kat situ. Jadi menyatakan markah. Okey. Nampak dia akan keluar dekat sini untuk bahagian share to classroom lah. Kita guna share to classroom. So kita tak perlu lagi nak klik, nak copy, nak lepas tu nak pergi classwork ataupun nak lepas tu nak create, tak perlu. Sebab bila kita buat create assignment dengan ask a question, dia akan masuk kat sini. Dia akan masuk dalam classwork kita. Okey. Dan dia akan masuk dalam stream juga. Jadi kalau kita buat cara lama, kita copy ni, kemudian kita create, lepas tu assignment satu-satu kan. Jadi ini adalah penjimatan. Okey, nak jimat masa dan lebih efisien. Okey. Okey, seterusnya adalah, okey, bila mana guru online, murid offline, guru masih boleh guna fungsi push tapi terhad kepada 18 jam sahaja dan mesti murid pun ada function share to classroom. Cikgu masih boleh create assignment, ask question dan make announcement walaupun murid offline. Okey. Walaupun murid offline tapi guru online. Okey. Tapi andai kata, okey, murid online, guru offline. Okey, kalau murid online, guru offline, okey, murid boleh semak notification yang dihantar oleh guru. Okey. Sebab dekat bahagian share to classroom ni kan ada receive from teacher. So murid boleh semak dekat receive from teacher bila mana dia buka. Dia buka bila mana dia buka dia punya komputer lah. Dan murid boleh guna fungsi push kepada cikgu. Kalau murid nampak ada nota dan murid pula nak kongsikan kepada cikgu, murid boleh push to teacher. Ataupun ada arahan daripada cikgu untuk cari nota yang berkaitan dengan Hari Kemerdekaan. So murid cari, tak perlu murid nak copy link dah, murid push to teacher. Jadi cikgu serta-merta boleh semak. Okey, boleh semak. Okey, sebelum saya terlupa okey, itu habis bahagian share to classroom. Okey. Sebelum saya terlupa tadi sebenarnya kan, okey, andai kata murid kita, okey, saya kembali ke belakang sikit untuk bahagian stream andai kata murid kita post sesuatu, kita buka setting stream, murid boleh post tapi murid tersebut dia post benda-benda yang mengarut contoh dan mengganggu ahli kelas. So apa yang contoh saya buat contoh, okey.
anak murid saya ni contoh dia bagi okey tengok link contoh dia pun addkan YouTube lagu contoh dia addkan gosip lah contoh gosip ke contoh kan benda-benda yang macam kita rasa macam tak relevan dengan kita punya apa yang patut ada dalam kelas contoh ni contoh gosip tak kisah saya tekan je gosip mana ni kan okey dan murid ni post dia post okey ni paparan murid murid post okey so setiap ahli dalam kelas dan cikgu pun akan dapat post ini okey saya kembali kepada cikgu okey so stream update okey kejap kita loading sekejap kita reload sekejap okey okey. Nampak tak? Okey, Shazlina dia post. Tengok link. Okey, kita boleh tengok link. Kita akan tengok dia postkan gosip. Jadi kita pun rasa macam kenapa? Tak bolehlah kan? Sebab dia tidak berkaitan dengan kelas kita. Jadi kita rasa kita nak denda. Kita rasa seperti itu sewajarnya mendenda murid ini kerana murid ini tidak menepati apa yang dipatut yang dia buat dalam kelas. So apa kita nak buat? Takkan kita nak remove dia kan? So kita klik kepada button tepi ini, dia nak di-post ini. Kita klik vertical ellipse 3 ni. Okay. Di sini sama ada kita boleh delete post ini terus. Okay, tapi kalau kita delete dia mungkin tak perasan yang kita nak menegur dia. Kita boleh mutekan dia. Okay, bila kita mutekan okey, apa yang berlaku bila kita mutekan student ini masih boleh hantar kerja. Okey, tapi student lain tak boleh tengok. Tak boleh nampaklah dia hantar. Dan murid ini masih tidak boleh reply apa classmate dia punya work dan tidak boleh komen ataupun post sebarang tidak boleh komen di bahagian post dan tidak boleh post apa-apalah. Okey, dan kita kliklah also delete this post. So kita klik mute. So serta-merta post tersebut akan hilang dan student itu mute. Okay, student itu mute. Dekat bahagian student ni tengok okay, ini student. Okay, kalau kita reloadkan dia punya kelas. Ini student ini paparan student. Okay, kalau cikgu-cikgu dapat tengok paparan student ini student. Nampak tak? Dekat atas ni dah tak ada dah function post. Telah dimatikan kerana murid tidak boleh lagi post. Dan dia punya post tadi pun dah hilang. Dah tak ada dah Okey. Okey, anda kata kita dah seminggu dah cukup dah bagi pengajaran kepada murid tersebut. Okey, jadi kita nak buka baliklah, tak nak kita nak unmute balik. So mana kita nak buka? Kita klik kepada people. Okey. Dan dekat nama murid ni. Okey, kalau kita mute, dia akan keluar macam simbol ni. Simbol mute ni lah. Okey, kalau kita nak unmute balik nak buat macam mana, kita klik kepada nama murid ini, klik kepada action dan klik unmute. Okey, bila dia unmute, dia boleh buatlah apa yang boleh, apa yang tak boleh tadi, dia boleh submit kerja dan student lain boleh tengok, dia boleh reply, dia punya classmate punya kerja, dia boleh komen dan dia boleh post. So, unmute lah. Okey. Alright. Okey, saya rasa sampai di situ sahaja. Okey, saya buka kepada soalan. Okey, Abang Mat saya buka. Abang Mat ada soalan tak? Okey, terima kasih Ustazah Aisyah atas perkongsian beberapa tajuk dan topik ya. Yang terdapat di dalam Google Classroom yang boleh kita gunakan ya. Itu ada soalan tu daripada Cikgu Khadijah ya. Kemana pergi kerja murid selepas 18 jam? Guru masih dapat lihat ke okay, tidak? Kalau untuk nota macam contohnya kita share, kita pushkan Hari Merdeka ni kan. So bila lepas 18 jam dia akan hilang lah. Dia akan hilang. Tetapi kalau kita pushkan slide yang mana kita boleh edit, dia tak hilang. Dia berada dalam kita punya Google Drive. Okay, dia tetap kekal dalam kita punya Google Drive. Okay, boleh cari slide ini dalam Google Drive. Dia cuma bahagian macam kita bagi kat budak ni, dia akan automatic update. Dekat bahagian share classroom ni, dekat bahagian push ni, dia akan auto update.
So kalau kita sharekan nota macam Hari Merdeka ataupun apa-apa nota, artikel ke kan, atau website, dia akan hilang terus lah. Maksudnya kalau kita nak buka balik, kita kena search balik lah. Tetapi kalau kita sharekan, pushkan Google Document, kita pushkan Google Classroom kan, dia, yang kita buat, kita boleh cari dan dapatkan balik dalam Google Drive. Okay. Macam tu cari dia. Okay. Okay, cikgu, dia ada banyak pilihan lah, ada banyak option lah. Terpulanglah kepada kita nak guna pilihan mana yang lebih sesuai untuk kita bersama dengan murid-murid kita lah. Sama ada nak share link, share slide, gunakan kaedah push tadi, terpulang kepada cikgu-cikgu lah. Okay, ada soalan lagi? Jika ada, boleh type pada ruangan chat. Jika tak ada, nampaknya penerangan malam ini kita tak banyak topik, tetapi penerangan yang sangat jelas, yang boleh ataupun mudah dipahami saja. Dan video-video yang kita guna untuk topik malam ini sebenarnya ada di dalam isi test level yang keenam ya, level ke yang keenam. Bagi cikgu-cikgu yang telah pun menjawab GC test level yang ke-6, pasti akan dapat makluman berkaitan dengan topik yang kita pelajari pada malam ini. Bagi yang belum, boleh cuba lagi untuk buat ulang kaji dengan menyertai GC test level ke-6 peringkat Negeri Terengganu yang masih dibuka sehingga 12 Ogos. Okay, bagi yang dah menjawab, syabas dan tahniah. Kalau nak mengulang sehingga markah 100%, okay, masih ada masa lagi. Okay, di ruangan live komen sekarang kita bagi link untuk pendaftaran penyertaan cikgu-cikgu dalam SPL KPM. Cikgu boleh copy dan buka link itu. Masukkan nombor kad pengenalan cikgu untuk pendaftaran dalam SPL KPM ya. Dan kita juga menyediakan sijil penyertaan kepada cikgu-cikgu yang memiliki email IDD ya. Pada cikgu-cikgu yang memiliki email IDD, cikgu boleh buka link yang dikongsikan di ruangan live komen untuk dapatkan sijil penyertaan siri wacana kita pada malam ini yang masuk siri yang kedua untuk GC test level yang ke-6 peringkat Negeri Terengganu ni. Jadi dua-dua link itu kita dah bagi pada ruangan live komen. Bagi rakan-rakan cikgu-cikgu di luar sana boleh mengisi untuk mendapatkan kredit SPL KPM dan juga sijil penyertaan daripada tim IDD Negeri Terengganu ya. Okey, kita dah hampir bersiaran satu jam. Rasanya kongsian kita dah pun berakhir. Kita bagi lagi sedikit ruang dan masa kepada cikgu-cikgu. Okey, link sijil kita dah bagi, link SPL pun kita dah bagi, dan satu lagi kita minta cikgu-cikgu juga mengisi link untuk maklum balas perkongsian pada malam ini. Link maklum balas perkongsian wacana kita pada malam ini, cikgu copy dan open link itu pada tab yang baru. Cikgu boleh terus isi ya. Nak tanya sijil GC test. Sijil kita dah hantar semua ya. Kalau ada yang masih belum terima, cikgu boleh PM saja. Dengan saya pun boleh, dengan Ustazah Asia pun boleh ya. Masih ada lagi sijil dalam simpanan kita yang kita tak dapat nak hantar. Kemungkinan cikgu bagi alamat email yang silap ya ketika membuat pendaftaran ataupun isi borang maklumat di dalam GC test itu. Jadi boleh PM saja, saya pun boleh, Ustazah Asia, untuk mendapatkan cikgu punya sijil ya. Kita dah hantar semua sijil level 1 sehingga level yang kelima dah lama dah cikgu ya. Sekarang ni kita dah masuk level yang ke-6 dah untuk peringkat Negeri Terengganu. Jadi kita minta cikgu-cikgu boleh ruangkan sedikit masa. Yang pertama untuk mengisi link SPL KPM.
Okey, yang kedua link untuk CJ dan yang ketiga link borang maklum balas perkongsian bengkel ataupun wacana ilmu kita pada malam ini untuk penambahbaikan program-program kita pada masa yang akan datang ya. Okey, kalau ada sebarang cadangan-cadangan, cikgu boleh kemukakan ya dalam grup Telegram kita pun boleh, PM kita pun boleh. Sekarang ni kita masih lagi beri ruang dan peluang kepada cikgu-cikgu untuk mengisi link-link yang telah kita bagi pada ruangan live komen itu ya. Dan jangan lupa like dan subscribe ya channel kita pada malam ini bagi rakan-rakan yang belum like dan subscribe. Mohon kerjasama cikgu-cikgu ya untuk tekan ya butang loceng itu, like dan subscribe channel kita pada malam ini. Okay, sekali lagi kita ucapkan terima kasih kepada Ustazah Asia Fadilah bersiaran daripada negeri Terengganu. Dan kita juga ada beberapa orang presenter kita, JU kita di belakang tabir, Cikgu Fauzia, ya, Cikgu Rina yang sempat bersama dengan kita di belakang tabir. Terima kasih atas kerjasama cikgu-cikgu untuk sama-sama kita menjayakan program penguasaan Google Classroom peringkat negeri Terengganu yang kita dah masuk level yang ke-6 untuk minggu ini ya. Tinggal 2 hari lagi, masih lagi dibuka sehingga 12 Ogos ya. Sehingga 12 Ogos ya. Okay, kita bagi lagi beberapa minit kepada cikgu-cikgu untuk mengisi 3 link yang kita kongsikan tadi ya. Yang pertama link sijil, yang kedua link SPL KPM dan yang ketiga link maklum balas untuk penambahbaikan program kita pada malam ini. Dan insyaAllah komen-komen cadangan-cadangan itu kita akan teliti dan perbaiki untuk masa yang akan datang ya. Pastikan cikgu-cikgu mengisi semua link itu ketika kita live sekarang ya. Sebaik sahaja kelas kita tamat, sebentar lagi semua link-link itu tidak boleh digunakan lagi ya. Okey, terima kasih Cikgu Aliza ya. Terima kasih Ustazah Asia atas perkongsian ilmu yang sangat bermanfaat. Okey, sekali lagi kita maklumkan bahawa GCTest level ke-6 peringkat negeri Terengganu ini akan dibuka ataupun telah pun dibuka sehingga 12 Ogos ya, sehingga 12 Ogos. Jadi kita masih lagi ada lebih kurang 2 hari lagi, esok 11 dan 12 hari bulan untuk cikgu-cikgu menguji kemampuan, kemahiran, kompetensi tentang penguasaan Google Classroom ya. Google Classroom di samping panduan-panduan, nota-nota yang kita bagi dari semasa ke semasa, cikgu boleh gunakan dalam PDPC kita di sekolah lah. Okey, cikgu Fu, share link maklum balas di chat box. Dia nak lagi tu. Okey, maklum balas eh, maklum balas. Cuba share sekali lagi. Okey, kejap. Satu link sijil, satu link SPL, satu link untuk maklum balas. Okey, itu dia eh. Link sijil tak boleh. Kena isi sijil itu menggunakan email IDD ya. Email IDD. Kena aktifkan ataupun sign in email IDD dulu baru cikgu dapat buka link sijil tu. Tapi kalau cikgu dah berjaya isi dalam SPI tu, sijil tu tak perlulah sebenarnya. Pakai gantung kat dinding je. Itu kata-kata Dr. Sagar lah. Okay. Semua dah isi ya. Okay. Syabas. Tanya cikgu. Jadi sekali lagi terima kasih kepada Ustazah Asia, kepada rakan-rakan JU yang membantu kita di belakang tabir pada malam ini.
Dan kepada semua cikgu-cikgu yang bersiaran bersama dengan kita hampir lebih kurang satu jam sudah pun berlalu, sama ada dari Terengganu, luar Terengganu, dari seluruh negara, dari seluruh Malaysia, kita ucapkan berbanyak terima kasih atas sokongan cikgu-cikgu kepada program anjuran e-didik negeri Terengganu, dan insyaAllah kita akan jumpa lagi dalam siri bengkel-bengkel kursus-kursus yang akan datang. Sila pastikan cikgu terus follow kami dalam grup Telegram untuk makluman dan perkembangan bengkel-bengkel yang kita adakan dari semasa ke semasa. Okey, ada apa-apa lagi penutup daripada Ustazah? Pesanan kepada cikgu-cikgu di Terengganu, silakan. Okey, saya ucapkan ribuan terima kasih untuk ya semua cikgu yang join pada malam ini. Jangan lupa untuk ambil level GC test level 6 sementara masih berkesempatan, dan jangan lupa untuk ikut kita orang ikut setiap program e-didik yang dianjurkan. Okey, saya mohon maaf untuk segala kekurangan dan harap setiap perkongsian ini memberi manfaat kepada kita semua. Dan jangan lupa untuk like dan subscribe channel. Terima kasih. Okey, itu saja daripada kami pada malam ini. Kita jumpa lagi pada masa yang akan datang. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.